ya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera untuk semua. Kita berjumpa lagi hari ini ya. Untuk hari kedua dalam aquascape week sempena sambutan Hari Belia Negara 2021. Okey, program ni merupakan anjuran Majlis Belia Malaysia dan Kementerian Belia dan Sukan Malaysia dengan kerjasama Skep Republic, Kelab Peminat Aquascape Malaysia, Kelab Aquascape Malaysia, Malaysia Aquarium Fish Keeper. Okey, untuk hari ini kita akan membicarakan tentang Biotop Tank. <coughs> Iaitu aa, kita akan bersama dengan saudara Khairuddin Maishal untuk berkongsi mengenai Biotop Tank ni. Okey. Sedikit sebanyak saya akan aa, bagi introduction lah berkenaan saudara Khairuddin. Okey, Beliau bermula serius dengan seni aquascape sekitar tahun lebih kurang 2010 macam itulah. Kemudian beliau memang meminati biotok aquarium ni apabila menjalankan kerja-kerja melihat habitat ikan hiasan air tawar yang terdapat di Malaysia sekitar tahun 2016. Kemudian diteruskan dengan kerja-kerja mencari lokasi pokok-pokok ekotik Cryptocoryne Beliau juga telah menyertai Biotop Aquarium Design Contest iaitu BADC pada tahun 2017 dan mendapat ranking 11 keseluruhan daripada semua peserta. Jadi tanpa melengahkan masa lagi, saya teruskan kepada saudara Khairuddin Muhammad Syah untuk penerangan beliau. Okey sekejap eh, saya share screen okay. uh, boleh nampak eh Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan uh, salam sejahtera untuk semua uh, Baik, pada hari ini uh, saya akan membuat pembentangan berkenaan dengan uh, Biotope Aquarium, uh, panduan dan spesifikasi uh, bagi uh, Aquascape Week uh, Anjuran Majlis Belia Malaysia Baik, uh, terlebih dahulu uh, izinkan saya untuk memperkenalkan diri saya sendirilah eh. Nama saya Khairuddin Muhammad Isa. pengasas uh, umur ah berumur 39, bekerja sebagai seorang penyelidik eh, penyelidik dalam bidang solid state lighting, juga bekerja sebagai seorang auditor untuk industri 4 di bawah Kementerian apa? MITI. Jadi, dalam bidang ekorium ni, bidang ekorium eh, lah, ekorium. Saya rasa bermula secara seriuslah pada tahun 2010 dan sebelum itu saya rasa saya rasa kebanyakan uh, juga bermula uh, apa masa kecil kan bermain dengan ekorium uh, aquarium jadi saya rasa bermula secara serius tu pada tahun 2010 lah saya rasa. Kemudian mencuba berbagai bagai uh, jenis ataupun uh, uh, seni aquarium tu hingga uh, pada tahun 2016 2017 macam tu bila uh, mengenali tentang ikan-ikan air -ikan tawar Malaysia Uh, so saya terpandang uh, tentang uh, biotope ekorium ni lah eh Biotope ekorium ni dan uh, saya study dengan lebih dalam lah Tentang uh, uh, seni ya seni biotope ekorium ni uh, Baik untuk slide seterusnya Jadi kalau kita lihat lah eh Kita lihat uh, kepada apa nama ni Pemandangan ataupun uh, habitat eh habitat semacam inilah eh di paya gambut, kemudian di paya gambut dan di sungai-sungai, adanya ikan-ikan bermain, pokok-pokok akuatik, ataupun di apa ni dipanggil sebagai jeram eh ataupun hill stream eh. Kita panggil hill stream ataupun jeram, adanya batu-batuan dan arus yang deras. Jadi kan? Jadi bio top ini adalah adalah berkenaan dengan adalah berkenaan dengan dengan perkara ni lah ya? Eh? perkara ni iaitu habitat iaitu berkenaan dengan ekosistem berkenaan dengan uh, tumbuhan akuatik berkenaan dengan mikroorganisma uh, itu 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 adalah sedikit sebanyak lah tentang biotop inilah baik kita tengok pada slide yang seterusnya ok ini adalah uh, guideline eh. guideline untuk pembentangan saya pada hari inilah eh. pembentangan saya pada hari ini berkenaan dengan biotop aquarium uh, panduan dan spesifikasi Uh, ini adalah sedikit sebanyaklah eh sedikit sebanyak panduan saya untuk pembentangan pada hari inilah tetapi suka saya ceritakan bahawa saya membahagikan skop pembentangan saya kepada dua dua bahagianlah yang pertama adalah berkenaan dengan ah uh, idea idea biotop itu sendiri uh, definisi asas kepada biotop tersebut dan seterusnya di sebahagian lagi itu adalah berkenaan dengan biotop aquarium uh, dan juga ah uh, detail berkenaan dengan uh, apa nama ni sekiranya ada yang berminat untuk uh, memasuki pertandingan uh, biotope aquarium. Ah uh, itu adalah uh, idea di sebalik uh, pembentangan saya pada hari ini. Okey, baik. Sebelum tu, kan, bila kita bercerita tentang uh, biotope aquarium lah, kita bercerita tentang biotope aquarium. Sebenarnya idea tentang seni aquarium tu dia cabang dia besar. cabang dia besar. Ini saya rasa kemungkinan juga apa yang saya buat ni dia ada intersect ataupun dipanggil sebagai apa nama ni bidang tu dia dia jenis ataupun kategori tu dia saling bersangkut paut. contoh kan kalau kata macam planted aquarium macam ni kan planted aquarium di atas ni. benda yang kita tanam sebarang pokok-pokok di dalam ekorium kan. Ah eh? uh, sekiranya ada air, air, so dia dah dia dah di dalam bahagian lain lah, eh, di dalam bahagian, bahagian lain, ah uh, aquascape kan, eh? paludarium sebahagian uh, sebahagiannya air, uh, sebahagiannya di luar air. Maksudnya uh, ada ada tumbuhan yang berada di dalam air, ada tumbuhan yang berada di luar air. Uh, kita tengok daripada atas, lah, eh vivarium. Satu keadaan ekorium yang tertutup, ada tumbuhan saja. Jadi maksudnya dia tidak boleh In intersect ataupun tidak boleh uh, berada dalam keadaan sama dengan uh, akuascape uh, macam tu. Uh, kemudian terrarium, adanya tumbuhan dan hidupan. Kemudian ada paludarium, uh. dia sama macam terrarium juga. Cuma dia dia macam macam terrarium tadi, dia tumbuhan dan hidupan saja tanpa air. Eh, bukan tanpa air maksud saya dalam aquarium tu dia dia tidak menunjukkan Air itu sebut sebagai satu seni untuk untuk ditunjukkan. Ha, jadi metode paludarium ni sebahagiannya air, sebahagiannya di luar air, ha, macam macam riparium sama juga dengan paludarium, tetapi uh, dia tak ada tanah di luar air. Maksudnya tak ada tumbuhan-tumbuhan di luar air, ha, ataupun uh, seni hardscape sahaja. Maksudnya uh, bermain dengan kayu-kayu uh, dan batu-batu sahaja. Uh, jadi maksudnya ini sebahagian daripada seni ekorium tersebutlah. Jadi apa yang saya cuba tunjukkan di sini adalah biotop aquarium yang sebahagiannya clash ha? ataupun ataupun bersangkut paut sebahagiannya dengan aquascape sekiranya biotop aquarium tu mempunyai aa, pokok ataupun sebahagiannya clash juga dengan riparium aa, sebahagiannya juga clash dengan paludarium dan sebahagiannya berada di luar ha? berada di luar planted aquarium maksudnya aa, tiada tiada tumbuhan cuma ada mungkin alga dan sebagainya lah itu pun dikira sebagai sebagai biotop baik jadi bila kita bercakap tentang uh, biotop uh, kita apa apa sebenarnya biotop tersebut kan apa yang di, apa yang dimaksudkan sebagai had batas spesies apa yang dimaksudkan dengan ekosistem apa yang apa yang kita kita fikirkan tentang buy top ni lah kan ha, agak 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 general kan kalau kalau saya ada di hadapan saudara-saudara sekalian mungkin mungkin ini persoalan yang saya nak tanyalah kan apa yang faham tentang tentang buy top ni kan apa yang apa yang bila sebut buy top tu apa idea yang terlintas di fikiran ha okey baik untuk slide seterusnya saya memberi definisi tentang buy top aquarium ni lah kan? ini adalah Uh, minta maaf sebelum tu uh, ini adalah salah seorang uh, biotop aquascape uh, juri yang yang menceritakan tentang uh, pemahaman dia tentang biotop kan the biotop maybe even more difficult than any other category beside the fact that all fish and plant need to be biotop correct it still need to look good only the real pros manage to do that and make algae look good jadi daripada sini kan, uh, idea itu agak orang cakap agak kita mungkin anggap kita mungkin anggap biotop tu cuma satu aquarium dengan air yang berwarna gelap telah menjadi satu biotop. Tetapi sebenarnya dia dia perlulah apa nama ni biotop correct, eh? biotop correct dari segi uh, pemilihan ikan dan juga pemilihan tumbuhan. Okay. Ini adalah kata-kata uh, seorang biotop aquascape juri lah eh. Okey, ini adalah definisi biotop tersebutlah eh. Uh, untuk pengetahuan saudara-saudara uh, sekalian, biotop adalah uh, persekitaran uh, yang dibentuk oleh sekumpulan komponen biotik iaitu benda hidup, abiotik uh, tidak hidup untuk biokienosis uh, bio ataupun komuniti organisma yang hidup dalam satu ekosistem tertentu. Ha. Ia boleh jadi air tawar, dia boleh jadi air masin ataupun dia boleh jadi antara, ha. dipanggil breakage ataupun payau. Ter jadi dia dia kita kita, kita maksudkan itu adalah persekitaran yang dibentuk oleh komponen benda hidup dan benda yang tidak hidup, eh. dalam komuniti organisme dalam satu ekosistem. Jadi apabila kita bercakap tentang benda hidup, eh, benda hidup semulah. Ha semua daripada sekecil-kecil benda lah, kan daripada kalau kita kat sini kita panggil apa dia uh, phyto phytoplankton uh, zooplankton ataupun kutu air kan a uh, moina dafnia kemudian daripada kecil dia bergerak pula ke a uh, haiwan ataupun organisma yang lebih besar ikan-ikan kecil kan yang memakan uh, kutu air uh, plankton tadi kemudian ikan kecil tu dimakan oleh ikan yang lebih besar sedikit Kemudian ikan yang lebih besar dimakan oleh ikan yang yang lebih besar lagi, kan? Ikan-ikan uh, pemangsa seperti uh, ikan cana, uh, ikan apa lagi? Ikan-ikan yang yang sebegitulah yang memakan ikan-ikan yang kecil. Uh, jadi jadi dalam dalam satu kitaran yang lengkap itu kita panggil ekosistem lah, eh? Ekosistem. So, dia boleh jadi dalam keadaan uh, freshwater, uh, brackish ataupun marine ekosistem. Itu adalah pen, uh, maksud ataupun definisi bagi biotop aquarium. Seterusnya apabila kita bercakap eh ataupun menyentuh tentang biotop ini ini lebih detail ah eh, lebih detail berkenaan dengan penerangan saya berkaitan dengan biotop kita panggil itu sebagai had batas spesies had batas spesies had batas spesies had batas spesies ni apa pula kan jadi ia adalah lingkungan kawasan di mana spesies organisma organisma hidup dan had batas spesies boleh merangkumi beberapa biotop yang berbeza. Jadi kalau kita lihat kepada maksud had batas spesies ni, sekiranya kita mengambil konsep eh, mengambil konsep satu biotop uh, di dalam satu kawasan, di dalam satu kawasan, kita lihat uh, uh, ikan ataupun pokok ataupun organisma di dalam satu uh, biotop tersebut berlainan dengan biotop di kawasan yang lain. Ianya boleh jadi uh, beberapa ratus meter daripada kawasan yang kita lihat. Sebagai contoh, kita katakanlah eh kita katakanlah bahawa kita mengambil contoh satu uh, paya, eh paya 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 air gambutlah, eh paya gambut. Tetapi di sebelah paya gambut tersebut ada sebuah sungai. Jadi keadaan biotop di kawasan tersebut, had batas spesies tersebut di kawasan tersebut berbeza dengan biotop di sebelah. Kadang kadang hanya beberapa ratus meter daripada kawasan itu telah mewujudkan satu batas spesies ataupun had batas spesies yang berbeza. Jadi dalam dalam kita kita menceritakan bahawa ini adalah biotop kita juga harus fokus kepada biotop apa yang kita sedang perkatakanlah eh perkatakan baik jadi itu itu yang itu yang dimaksudkan dengan had batas spesies. Had batas spesies juga sebenarnya ter tadi macam saya maksudkan tadi beberapa ratus meter. Ada juga uh, berkilometer, ada juga uh, berbeza dari segi uh, pulau sebagai contoh eh. Uh, satu pulau maksudnya uh, had batas spesies dia itu bermain di kawasan di kawasan pulau itu sahaja. Dia tidak berada di kawasan yang lebih luas kan. Uh, itu itu maksud saya. Okey. Okey, uh, jadi bila kita bercerita tentang had batas spesies, kita juga sebenarnya menyentuh tentang spesies-spesies uh, uh, endemik. Spesies-spesies lah. endemik uh, ataupun kita panggilkan ia adalah uh, tumbuhan ataupun haiwan yang wujud hanya pada satu wilayah geografi. Uh, spesies boleh bersifat endemik pada satu kawasan yang besar, pada satu kawasan yang kecil. Sesetengah, sesetengah pula ialah endemik pada suatu benua tertentu, atau boleh juga terjadi di sebuah pulau macam saya ceritakan tadi. Okay, <coughs> jadi kalau kita lihat sebagai contoh lah, ini adalah peta Semenanjung Malaysia. Bila lihat di bahagian utara bahagian utara Semenanjung Malaysia, dia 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 kemungkinan, kemungkinan dia ada had batas spesies dia tertentu di kawasan tersebut. Kemudian di bahagian tengah. Kemudian di, di bahagian tengah Perak turun ke, ke Selangor turun ke bawah lagi apa menengah Melaka Negeri Sembilan, dan terus ke Johor. Jadi had batas spesies itu berbeza-beza. Ya, berbeza-beza. Tadi saya, saya saya ceritakan tadi had batas spesies daripada satu kawasan mungkin beberapa ratus meter telah berbeza. Tetapi yang ini lebih jauh lagi. Lebih jauh lagi. Maksudnya kalau kita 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 kita, kita masukkan di sini lebih kepada taburan, taburan spesies tersebut. Ha, ini adalah merujuk kepada kedua-duanya sekali iaitu spesies haiwan juga spesies tumbuhan eh spesies tumbuhan itu apabila kita bercerita tentang uh, pantai barat pantai macam mana pula dengan pantai timur ha, sama juga pantai timur pula ada juga kawasan-kawasan tertentu yang ada had batas spesies mereka masing-masing lah ha, jadi maksudnya benda ni kita kena kaji lah ha, kena kaji melalui pembacaan melalui turun ke, ke lapangan dan melihat Uh, spesies-spesies tersebut lah. Kadang-kadang benda ni pun intersect lah. Ataupun apa nama ni, uh, sebahagiannya berada di, di di kawasan yang lain tetapi tidak ada spesies-spesies tertentu. Uh, spesies tu ada, uh, sebahagiannya ada di sini. Sebahagiannya ada di di bahagian yang lain. Uh, dia, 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 dalam keadaan macam tu lah. Jadi apabila kita bercerita tentang uh, kepulauan, eh, kepulauan macam Borneo, eh, kepulauan yang kalau macam tadi, kalau di Semenanjung, satu tanah yang besar lah bersambung dengan dengan selatan Thai, uh, selatan Thailand. Jadi maksudnya kemungkinan juga spesies-spesies daripada negara yang yang saja juga berada di di dalam uh, semenanjung Malaysia. Tetapi dalam uh, uh, kepulauan Borneo, Sabah dan Sarawak, jadi dia dia lebih eksklusif lah, eh? lebih eksklusif. Uh, dia ada apa nama ni dipanggil sebagai uh, Borneo Saka, eh? Borneo Saka yang hanya berada di di Borneo lah, eh? tak berada di Uh, di tempat yang lain. Uh, jadi maksudnya itulah yang saya maksudkan dengan yang dipanggil sebagai hard batas spesies. Okey. Jadi apabila kita bercerita tentang biotop, uh, kita tidak boleh lari tentang uh, idea tu sendirilah, eh, uh, idea tu sendiri. Apa yang kita apa yang kita hendak pilihlah, eh. Uh, kita hendak pilih. Kalau kita kita fikirkanlah, uh, kita fikir satu keadaan, satu keadaan di mana a uh, Punca air. Eh, punca air datangnya daripada mata air. Daripada hujan yang turun, masuk ke dalam tanah dan keluar sebagai mata air. Kemudian uh, keluar sebagai mata air dan masuk ke dalam aliran air. Seterusnya ke dalam uh, kemungkinan paya-paya uh, ataupun anak sungai. Kemudian uh, satu kawasan yang tersimpan uh, tersimpan air tersebut. Uh, boleh jadi uh, paya, boleh jadi uh, tasik, boleh jadi... Uh, kolam boleh jadi apa-apa saja. Jadi uh, seterusnya air-air ni dia akan dia akan bergerak terus ya, eh? bergerak terus keluar ataupun ataupun uh, tersejat habis begitu saja ataupun bergerak terus ke ke, ke laut lah eh, ke laut. Uh, permulaan kepada punca air tadi kita, kita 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 anggap sebagai satu punca air yang mempunyai water hardness yang rendah yang keluar daripada air mata air maknanya nutrien kurang aa, apa nama ni water hardness dia rendah nutrien dia aa, nutrien kurang jadi maksudnya bila dia bergerak terus ke sungai ke tasik maksudnya water hardness dia semakin meningkat semakin meningkat semakin meningkat dan hingga ke uh, ke laut lah aa, pada keadaan tersebut aa, water water hardness aa, water hardness dia pada pada keadaan yang paling tinggi jadi apabila kita lihat kepada uh, nombor satu ni eh nombor satu ni adalah kita anggap sebagai satu punca punca asal eh? punca asal selalunya kita anggap ni sebagai kawasan-kawasan seperti uh, hill stream ataupun jeram eh? jeram punca air daripada kawasan pergunungan ataupun bukit ataupun uh, kawasan tanah tinggi jadi jadi spesies ataupun had batas spesies dia berada pada keadaan tersebutlah uh, apa struktur batu-batuan struktur kayu kayu-kayuan tumbuhan akuatik juga berbeza dengan kawasan yang lebih lebih bawah Kemudian nombor 2 ah biotop uh, sorry biotop pula apa nama ni paya paya gambut uh, paya gambut ataupun paya hutan ataupun kawasan-kawasan uh, persekitaran ataupun uh, di di luar hutan eh di, di berhampiran dengan hutan uh, itu adalah ah uh, biotop jenis yang nombor 2 ni uh, yang nombor 3 pula kemungkinan tasik ataupun kolam ataupun kawasan tadahan eh empangan jadi kawasan-kawasan tersebut Uh, dia punya kawasan dia lebih luaslah eh lebih luas uh, yang boleh kita jadikan dia juga sebagai idea biotop kita lah eh dan seterusnya nombor empat uh, mungkin lebih kepada jenis a uh, breakage eh. breakage ataupun payau yang dah dah bergerak ke bergerak ke laut jadi dalam pemilihan ataupun pemilihan idea biotop kita kita melihat kepada perkara-perkara tersebutlah kan kalau kita kalau kita tanya kepada mereka yang meminati apa nama ni a biotop ni kita akan tanya dia lah dia cuba nak replicate ataupun cuba untuk meniru biotop yang bahagian mana kita dah boleh agak kan kita dah boleh agak oh dia cuba meniru bahagian yang lebih atas hill stream ataupun jeram ataupun dia lebih cuba untuk menunjukkan keadaan paya paya hutan paya gambut ataupun kawasan a tasik ataupun kawasan yang lebih Uh, apa airnya bersifat uh, payau uh, jadi kita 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 dapat tahu melalui gambaran biotop uh, tersebut okey baik okey ha uh, ini kalau kalau ada kat depan saya ni saya mungkin nak tanya soalan yang lah eh uh, kepada kepada yang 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 melihat pembentangan inilah lah eh kadang ada kawan-kawan eh, dia suruh turun ke paya eh, suruh turun ke paya dan dia melihat satu keadaan paya yang sebeginilah eh. jadi soalan saya lah soalan saya kepada pada penonton semualah. eh, apa yang anda nampak apabila anda, anda, turun ke paya apa yang anda nampak untuk pertama kali dia saya saya pause sekejap saya bagi semua fikirlah eh. kalau kalau boleh agak-agaklah apa yang anda nampak Okey. Kalau kalau saya lah eh, tak saya tahu lah kalau orang lain lah eh, kalau saya apa yang saya nampak apabila melihat sebuah paya yang macam sebuah paya yang macam ni saya melihat kepada banyak komponen ataupun banyak bahagian. Ha, tadi macam tadi kita kita bercerita tentang uh, Hat had batas spesies ataupun a uh, biotop element eh. Macam saya saya nampak dalam hal ni saya nampak daun kering yang akan gugur. Maksudnya Benda tu akan menjadi asas kepada benda apa yang berada di dalam air. Daun kering gugur, dia akan menjadi sediment ataupun benda yang berada di dalam air tersebut. Jadi, daun jenis apa? Pokok apa yang yang daunnya paling banyak gugur dan masuk ke dalam? Ke dalam payau. Kemudian, tumbuhan berakar yang berada di sekeliling payau. Ha, selalunya spesies seperti uh, yang selalu lah yang saya nampak macam Uh, pokok pandan eh? pokok pandan paya pokok pandan paya ni dia punya akar dia tu uh, berada di dalam tanah tetapi di dalam air lah uh, selalunya kalau kalau saya turun ke paya banyaknya spesies berada di di bawah daun-daun uh, pandan ataupun daun-daun uh, pokok-pokok yang berada di uh, di gigi paya tersebut lah kemudian apa lagi yang boleh kita lihat tumbuhan terapung tumbuhan terapung ataupun floating uh, floating plana eh apa yang kita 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 dapat tahu spesies apa pokok tumbuhan terapung ni adakah tumbuhan terapung ni akan akan nanti memenuhi dan menutup ruangan ruangan paya tu yang menyebabkan uh, oksigen ataupun carbon dioxide tak dapat menyerap masuk dan menyebabkan paya itu akan mati boleh jadi juga kan boleh jadi juga jadi maksudnya apabila saya turun saya tengok juga Oh ada tumbuhan terapung. Spesies apa tumbuhan terapung ni? Ha saya uh, saya akan lihat pada perkara tu. Kemudian jenis tanah. Ha, kadang kalau kadang kalau saya turun tu saya akan rasalah eh. Saya akan rasa di dalam paya tu jenis tanah dia selut eh selut ataupun gambut eh gambut kita angkat-angkat oh apa banyaknya bahan-bahan uh, hancur ya eh, daripada daun-daun kayu-kayu yang mati dan berada di dalam air tersebut. Seterusnya apa yang eh, yang kita nampak lagi? Eh Ah, dahan kering. Kita tengok pada sini ada dahan kering yang akan yang akan patah dan mati. Hmm? Sekejap eh. saya saya hidupkan pointer saya. Okey. Macam ni kan, ah, dahan kering yang akan patah dan mati yang akan nanti masuk ke dalam ke dalam kawasan yang berair tadi. Kemudian saya akan saya akan tanya balik sama ada dahan mati ni jenis dahan dia macam mana? Adakah dahan yang ada rongga ataupun padat? Benda-benda tu nanti mungkin menjadi rumah kepada organisma-organisma yang berada di di dalam air tersebut. Kemudian tumbuhan-tumbuhan renek. Aa, macam saya selalunya saya tengok adanya tumbuhan seperti periuk kera ataupun nefentis ataupun ada lagi sebahagian pokok-pokok yang berada di di kawasan paya tersebut. Seterusnya adalah aa, lumut ataupun algae, algae eh algae. Aa, lumut ni kita panggil moss lah, moss eh mosses yang berada spesies apa yang spesies apa yang berada di rumah di kawasan paya tersebut eh ha uh. jadi ha nombor sik ha ada ada eh jadi kawasan paya tersebut adanya uh, moss moss apa moss ni sebab dia ada banyak jenis eh dia banyak jenis dia ada uh, java java moss java moss dia ada Christmas moss. Dia ada macam-macam jenis. Ada. Uh, adalah beberapa jenis. Saya pun nak sebut pun saya tak berapa nak ingat. Cuma dia ada. Jadi maksudnya. Moss uh, apa yang bermain di kawasan sekitar tersebut. Kawasan-kawasan eh, payi tersebut. Jadi. Soalan saya. Apa yang anda nampak apabila turun ke ke kawasan tersebut. <coughs> jadi. Jadi kalau. Kalau selepas ni lah. Eh, uh, uh, selepas ni Sekalian turun ke satu kawasan untuk mendapat idea biotop turun lihat cuba dapatkan gambaran eh ha? cuba dapatkan gambaran kawasan persekitaran dan ekosistem aa, sebuah biotop tersebut eh ha? okey kita lihat pada slide seterusnya tadi macam saya sebutkan aa, apa yang anda nampak adalah kawasan yang anda nampak di luar air. Tetapi bagaimana pula kalau nak melihat uh, nak melihat spesies-spesies yang berada di bawah air pula. Kita kalau kita tengok tu kita boleh nampak ke tak? Rasanya sebahagian tu mungkin kita boleh nampak lah mana-mana ikan yang timbul tu kita boleh kita boleh agak. Tetapi selebihnya apa yang kita boleh buat adalah melalui melalui sampling. Eh? Sampling lah. Maksudnya kita kita sauk, kita keluarkan uh, ikan tersebut baru kita boleh nampak Spesies-spesies uh, apa yang berada di bawah di bawah air. Kita buat, kita buat jadi ini adalah salah satu contoh uh, kaedah yang kita buat lah, eh, kaedah yang kita buat mm, untuk kita melihat kita melihat kawasan di bawah air tersebut lah, lalu uh, kita panggil sawo lah. Boleh jadi macam-macam kaedah, mungkin kita boleh memancing, pun boleh, kan? tetapi spesies yang boleh makan kepada kail yang kita letakkan tu adalah spesies yang jenis menyambar sebagai contoh kan. Tetapi spesies-spesies yang uh, macam ini kita boleh dapat melalui kaedah sauk lah. Okey baik. Jadi ini adalah satu satu, uh, satu gambar eh, satu gambar yang saya perolehi daripada hasil kami turun eh, kami turun melihat keadaan ekosistem uh, di sebuah paya gambut lah. Kalau kita terlihat kepada spesies yang yang nampak eh, yang kita tahu ni nampak macam macam biasa je kan. Tak ada rasa macam apa yang apa yang menarik eh. Tetapi kalau kita cuba mendalami ilmu biotop tersebut apa yang cuba apa yang kita boleh nampak adalah spesies eh, spesies Spesies ikan yang ada di dalam uh, Paya tersebut <tuh> Kalau macam ni saya rasa Sebab kami selalu kami turun kami akan Gudakan uh, Sauk yang besar tujuan dia adalah Untuk kami dapatkan Kepelbagaian spesies Dalam satu sauk tu uh, jadi maksudnya Kat sini kan apa yang kami boleh nampak uh, Spesies seperti coklat gurami Desmo uh, puntius uh, hexazona Ataupun tiger barb Kemudian yang adanya rasbora spesies macam yang ini brilliant rasbora ataupun ataupun rasbora apa Aten Hovi tak salah saya lah. Kemudian a uh, Trigonopoma ha uh, yang ini Pausuperforatum dengan Gracile eh uh, ataupun red line red line ataupun uh, Gracile uh, rasbora. Kemudian adanya Boraras ya eh? Boraras spesies beta spesies yang ini. Kemungkinan yang ini adalah beta pugnet <coughs> ataupun hippo ha, hipposedorus. Kemudian adanya barbodes ha, ataupun bab. Ha, kita ada kat sini. Jadi kat sini ada hampir dalam dalam lebih daripada 10 spesies. Jadi kita kita kita, kita, kita anggaplah sekiranya kita nak buat bio aquarium dalam satu aquarium tu sebenarnya dia boleh pelbagai. Spesiesnya boleh pelbagai kerana apa? Kerana di kawasan yang cuba kita replicate untuk kita ambil sebagai idea biotop kita tu, spesies-spesies itu berada di situ. Ha. Dapat eh? Dapat idea sikit eh? Okey, seterusnya. Tetapi ya, eh? tetapi dalam kita membuat uh, kita membuat sampling ya, eh? kita panggil sampling lah eh? ataupun kita boleh kata aktiviti menyauk pun boleh lah eh? Ada juga kita dapat spesies-spesies tertentu yang kita rasa, eh ini bukan spesies daripada kawasan ni. Ha, jadi jadi maksudnya apa? Maksudnya kawasan Tersebut telah dicemari oleh spesies asing. Contoh spesies asing seperti a uh, peacock bass ataupun uh, talapia ataupun a uh, apa dipanggil lobster air tawar eh red, red claw apalah saya pun tak ingat. Cuma cuma spesies-spesies ni juga boleh mengganggu spesies asal di kawasan tersebut. Kita boleh kita katakan bahawa uh, Idea ideal biotop kita adalah untuk replicate ataupun uh, menunjukkan keadaan biotop paya rambut sebagai contoh. Tetapi dalam pada masa yang sama ketika kita membuat sampling ataupun cuba meniru, ada juga sebenarnya spesies-spesies yang bukan asal di kawasan tersebut. Ha jadi sebenarnya ini adalah lebih kepada apa pemahaman kita lah, pemahaman kita dalam melihat bahawa banyaknya apa namanya kesalahan yang telah dibuat oleh peminat ikan hiasan di luar sana yang melepaskan spesies-spesies tersebut sama ada ada juga pemancing-pemancing yang cuba nak dapatkan apa nama ni tarikan ikan tertentu yang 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 apa yang menarik seperti peacock bass. Jadi mereka melepaskan spesies-spesies tersebut ke dalam ke dalam kawasan perairan di Malaysia. Ah macam mana nak tahu spesies-spesies ni kita boleh kita boleh masuk ke dalam apa nama ni website ataupun page ah uh, Jabatan Perikanan dan melihat spesies-spesies apa yang sebenarnya adalah spesies, spesies di luar daripada daripada Malaysia. Jadi apa yang cuba saya katakan bahawa sekiranya kita nak membawa idea biotop tersebut jangan masukkan eh jangan masukkan spesies-spesies ini ke dalam ke dalam kita punya biotope aquarium. Kenapa? Kerana itu bukan spesies asal kawasan tersebut. Ha, sekiranya aa, sebenarnya spesies tersebut juga cantik. Kalau kalau kita ambil contoh aa, spesies asal tersebut di negara dia, kalau kita nak buat satu biotope aquarium nak menggunakan spesies tersebut tetapi kita cuba gambarkan biotop di negara dia it's okay Ha kita cuba kita cuba menggambarkan kita menggunakan spesies dia tetapi tidak boleh mencampur aduk kan kerana kerana itu tak tidak tepatlah. Ha berbalik kepada had batas spesies ingat tadi eh yang saya ciptakan tadi. Okey ini adalah uh, bercerita tentang had batas spesies uh, ikan eh ikan. Seterusnya adalah uh, had batas spesies tumbuhan akuatik. Ah, ha, ni agak menarik juga lah ni eh. Kalau kita lihat kepada tumbuhan akuatik lah kan. Kita selalu kita selalu anggap kan. Kita selalu anggap tumbuhan akuatik eh, takkan takkan satu tumbuhan tu boleh berada pada satu tempat. Kan? Mesti tempat dia lebih besar. Tidak. Memang ada spesies-spesies tertentu <coughs> apa nama ni tumbuhan akuatik cuma berada dalam satu kawasan sahaja. Ah, ha, saya ambil contoh. Haa. Uh, Kebanyakan spesies Cryptocoryn. Dia adalah spesies spesies yang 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 endemik lah, eh, yang endemik yang berada pada satu kawasan, malah ada yang berada pada satu kawasan paya uh, sahaja. Jadi uh, pokok akuatik seperti ini, Cryptocoryn ini menjadi rumah kepada uh, hi, uh, apa ni mikroorganisma yang berada di kawasan tersebut lah. uh, ikan. Uh, apa lagi? Apa sajalah eh. Uh, uh, Mikroorganisme yang berada, uh, di bawah tu. Yang yang menggunakan uh, pokok akuatik ni sebagai tempat berlindung. Uh, sebagai tempat berlindung atau juga sebagai sumber makanan. Uh, sumber makanan. <coughs> Kalau kita lihat kepada gambar seterusnya ni. Ini adalah spesies. Ini adalah spesies. Uh, kita panggil ha. Uh, apa nama ni trigonostigma trigono eh trigonostigma tapi saya saya rasa yang ini bukan haliquin yang ini adalah sp eh sp uh, sejenis uh, ikan hiasan air tawar Malaysia lah, eh yang bertelur di bawah di bawah daun di bawah daun a uh, cryptocorin tadi jadi selalunya kalau katakan eh kalau katakan kami jumpa dengan pokok kriptokorin sebagai contoh kami dah boleh agak adanya spesies ni di kawasan tersebut ataupun kalau kami jumpa kami tersauk spesies uh, yang ini kami tahu yang adanya spesies tumbuhan tersebut di kawasan tersebut ah uh, dia jadi uh, dua-dualah kalau jumpa pokok dulu kami rasa ada spesies ikan tersebut kalau jumpa ikan kami rasa adanya spesies pokok tersebut uh, jadi kat situ kita dah boleh agak eh, had batas spesies uh, tumbuhan akuatik uh, yang melengkapkan ekosistem biotop tersebut Baik. Okey. Sekarang ni saya nak tunjuk satu video lah. Satu video apa yang saudara-saudara uh, uh, penonton uh, dalam pembentangan ni nampak. Eh? Saya sharekan satu video. Uh, uh, video ni dia tak ada dia tak ada sound kan tapi kita boleh boleh imagine lah eh. Uh, bunyi di dalam air ya. Eh? Selalunya tak ada bunyi pun kan. Uh. Okay, baik. Okay.

Kita nampak kat sini ada spesies apa? Hair grass eh. Kita panggil hair grass lah eh. Yang ni pula I think apa pokok-pokok a -pokok, uh, uh, dipanggil apa? Erio Eriocalon eh. Eriocalon. Hair grass uh, Jadi kat sini kita lihat kita lihat adanya beberapa spesies dalam dalam kawasan uh, biotop tersebut. Kan eh, kita lihat adanya batu-batuan. Eh, adanya batu-batuan, adanya uh, apa uh, tanah eh tanah yang berada di bawah uh, jenis yang yang ini saya rasa keras eh keras rasa berselut sikitlah eh bukan gambut yang ini. Kemudian kita tengok lagi apa lagi yang ada. Uh, boleh nampak tak? Uh, ini adalah pelepah sawit. Sebab uh, kawasan Uh, parit eh parit ataupun saliran air ini adanya uh, kelapa sawit ladang kelapa sawit di sebelah jadi di sini uh, pelepah sawit itu masuk ke dalam air dan membentuk satu ekosistem biotop yang unik di di kawasan sebelah uh, apa ladang sawit tersebut uh, jadi daripada sini kita tahulah ha, uh, had batas spesies tersebut berada dalam lingkungan uh, saliran air itu uh, apa spesies-spesies yang berada kemungkinan juga spesies-spesies ini juga berada di kawasan yang lain lah. Jadi maksudnya had, batas spesies dia lebih luas. Eh, lebih luas. Okey. Saya telah bercerita tentang uh, idea biotop. Tentang ekosistem. Tentang had batas spesies. Jadi sekarang saya nak bercerita pula tentang uh, apa nama ni biotop, ekorium. Ha, uh, tadi kita dah kita dah faham tentang biotop kita dah kita dah, dah dapat aa, tangkap tentang had batas spesies, kita dah dapat tangkap dan dah dapat idea sedikit tentang ekosistem. Jadi apa yang yang kita faham pula tentang biotop ekorim. Ha, jadi biotop ekorim adalah satu ekosistem buatan manusia aa, sama ada di ekorim rumah ataupun di di, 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 satu kawasan pameran yang dibuat berdasarkan pengetahuan yang diterima dari penyelidikan biotop alam. Ha, dari penyelidikan biotop alam. Jadi unsur-unsur persekitaran dan organisma hidup dipilih dengan betul dan dikelompokkan dari sudut reka bentuk, daya maju dan keupayaan biotop tersebut. Nah, itu adalah apa yang kita faham, apa yang dimaksudkan dengan biotop aquarium. Ataupun kalau dengan kata mudah, lah, kalau kata saya katakan, kita cuba meniru biotop ataupun ekosistem di luar sana, habitat di luar sana ke dalam sebuah Ekorium uh, aquarium eh? aku aquarium tank lah eh aquarium tank kita cuba gambarkan benda tu di dalam di dalam satu aquarium tetapi nanti saya akan bincangkan benda ni dalam slide yang terakhir ya eh? dalam slide yang terakhir apa yang kita faham tentang idea of the uh, biotop aquarium okey baik uh, saya keluarkan pointer okey ini adalah satu contoh. Ya, eh? satu contoh uh, tajuk dia adalah uh, shallow part of lata kekabu hill stream. Uh, I think dekat lenggong. Eh? lenggong Perak. Yang ni dibuat oleh uh, saudara Khairul Fazli. Kawan-kawan uh, jugalah ni. Eh, uh, dia cuba menggambarkan kawasan hill stream. Eh, kawasan hill stream ataupun uh, kita panggil apa dia? Jeram, air terjun. Macam tu lah. Eh, jadi kalau sebelum dia buat, saya rasa dia dah mendapat idea, uh, idea tentang apa yang berada di bawah air, spesies apa yang berada di bawah air, uh, macam ini pemilihan yang saya rasa uh, beberapa jenis uh, apa namanya rasbora, eh? beberapa jenis rasbora, uh, Danio dan sebagainya lah. Uh, kemudian adanya batu-batuan kecil, batu-batuan besar dan adanya spesies-spesies seperti uh, fern, uh, java fern uh, dan kita lihat ni adanya lumut-lumut yang dipilih dia menggambarkan bahawa kawasan tersebut memang ada jadi maklumat yang dia perolehi adalah melalui apa? pertama mungkin, mungkin diturun ke tempat tersebut dan melihat sendiri uh, biotope uh, habitat tersebut atau dia boleh juga dapat maklumat tersebut dari pembacaan ataupun aa, daripada apa temu bual dia, dia tanya kepada mereka yang telah ke tempat tersebut apa spesies-spesies yang, yang membentuk ekosistem tersebut ataupun apa lagi pembacaan mungkin dia boleh baca daripada buku sebagai contoh ataupun daripada apa jurnal eh jurnal ataupun penulisan jurnal ataupun apa sahaja maklumat yang dia perolehi eh? tetapi yang lebih baik saya rasa turun dan melihat sendirilah eh turun dan melihat sendiri dia replicate eh, dia meniru kawasan tersebut ke dalam ekorium eh, dalam ekorium ha, jadi maksudnya ini adalah salah satu contoh uh, biotop ekorium yang telah berjaya dia buat i think uh, ranking dia juga tinggilah eh, untuk satu pertandingan uh, uh, international punya contest ini satu contoh <coughs> contoh kedua uh, ini adalah Uh, saya punya biotop lah eh. Saya punya biotop. Uh, saya namakan biotop saya Pit Swamp Forest in the Central West uh, Central West of Malaysia lah eh. Uh, Central West of Malaysia. Saya cuba menggambarkan kawasan paya uh, seperti di bahagian kiri uh, ini. Uh, kita lihat. Adanya pokok yang mempunyai uh, bane, ataupun apa yang panggil uh, akar yang masuk ke dalam ke dalam air. Kalau kita lihat pada kawasan paya ni, kita nampak macam kering tetapi kalau kawasan ini mempunyai liputan hujan yang tinggi masih kawasan ini akan digenangi dengan air eh? kawasan ini akan digenangi dengan air maka wujudnya biotop uh, dalam keadaan yang sebeginilah eh? dalam keadaan yang sebegini akar-akar yang keluar ranting-ranting yang jatuh kemudian daun-daun daun-daun kering yang telah jatuh dan berada di dasar Kemudian uh, saya masukkan juga uh, beberapa floating uh, floating plant ataupun uh, tumbuhan terapung. Kemudian adanya apa nama ni tumbuhan-tumbuhan renik di sebelah uh, sebelah bahagian uh, red line rasbora apa red stripe rasbora ataupun apa uh, trigonopoma a uh, trigonopoma pausiperfratu ni saya susah sikit nak sebut nama saintifik ni. Nah, kan? Uh, dan adanya spesies seperti paros eh paros promenus sebagai contoh. Jadi daripada daripada sini, ini yang saya cuba gambarkan dan mengeluarkannya sebagai satu biotop aquarium. Ya, satu biotop aquarium. asal dia tu adalah idea kepada paya gambut. Macam tadi kalau kita sebut tentang biotop, dia tidak hanya merujuk kepada paya gambut. Dia macam merujuk kepada yang saya ceritakan tadi. Dia boleh jadi hill stream, dia boleh jadi uh, tasik, kolam, empangan. Uh, ha, macam itulah. Jadi kat, dekat situ, apa yang cuba kita gambarkan eh? Okey, baik. Seterusnya Jadi soalan saya sekali lagi, apakah perkara terpenting dalam sebuah pembangunan biotop aquarium? Ha. saya saya bagi uh, pause, ha? pause kejap bagi semua teka agak agak eh. Lah, ha? Apa apa perkara yang paling terpenting sekali dalam sebuah pembangunan biotop aquarium? Ha, saya bagi ya, apa? 20 saat. Okey, boleh aku sebab saya pun tak nampak apa nama ni audien kan. Jadi aa, perkara terpenting dalam sebuah pembangunan biotop aquarium ha? boleh agak-agak kot -agak jadi jawapan dia adalah subjek ataupun tajuk. Uh, tajuk itu dah adalah perkara yang terpenting. Kalau kita buat satu biotop, kita buat fikir kita ah inilah biotop. Jadi maksudnya apa? Betul ke biotop? Apa tajuk dia? Apa subjek yang cuba di di dibawa kan? Jadi di sini uh, ini yang saya nyatakan. Tajuk ataupun subjek yang dipilih harus merangkumi ciri-ciri visual biotop seperti yang pertama jenis. Nama kawasan yang digenangi air macam tadi saya sebut paya ataupun uh, uh, tasik empangan ataupun boleh jadi anak sungai eh? anak sungai mungkin boleh jadi kawasan yang lebih atas seperti hill stream ataupun jeram ataupun kawasan yang lebih lebih bawah yang kedua adalah ciri topografi yang menunjukkan lokasi sebenar biotop seperti kontur ketinggian uh, contoh dia kata dia buat satu sungai sungai itu berada di kawasan yang lebih tinggi jadi dikenyatakanlah dalam eh? dalam dalam tajuk dia tersebut yang kedua negara yang di mana biotop tu berada kalau dia buat di satu kawasan di dalam Malaysia biotop Malaysia lah kan ataupun lebih spesifik lagi di kawasan mana di paya mana ataupun sama ada Sabah Sarawak kan Sabah Sarawak ataupun apa? central part of peninsular Malaysia ataupun Uh, south part of peninsula malaysia ataupun north part of peninsula malaysia. Jadi kita kena nyatakan negara ataupun kawasan ataupun tempat mana ah uh, biotop tu berada. Dan yang keempat adalah keadaan semasa biotop tersebut. Uh, keadaan semasa biotop tersebut. Tadi ingat tak lagi yang saya tunjukkan tadi yang ah uh, biotop yang saya buat. Saya katakan bahawa apabila kawasan tu hujan kawasan ataupun kayu-kayu ataupun pokok-pokok tu akan digenangi dengan air. Jadi keadaan semasa tu adalah kawasan yang kita panggil macam uh, flooded ataupun kawasan itu dibanjiri ataupun kawasan itu dalam keadaan dry season ataupun kering ataupun ketika hujan eh ketika hujan dan sebagainya lah. Okey baik. <coughs> Kenapa saya kata bahawa keadaan-keadaan tersebut sebenarnya adalah berbeza? Yang pertama adalah keadaan semasa biotop tersebut. Sebagai saya saya ambil contoh satu kawasan yang ni di berhampiran dengan uh, rumah saya lah. Eh. Kawasan berhampiran dengan rumah saya. Kawasan ni, dia adalah satu uh, hill stream ataupun laluan air. Laluan air ataupun jeram lah. Eh. Air dia agak deras. Ha, kalau baru ni kita dengar di kawasan jerai. Ha, kawasan gunung jerai, uh, apa nama ni, uh, berlakunya kepala air. Memang air dia, air dia sangat, sangat deras lah. Tetapi apabila musim kering, eh, kemarau, dia boleh katakan hampir ha, apa aa, daripada sungai tadi tu dia terputus dan menjadi lopak-lopak kecil, eh lopak-lopak air yang kecil. Jadi kita lihat kat sini keadaan semasa biotop pada tempat yang sama berbeza pada pada ketika ataupun masa yang berbeza. Ha dalam keadaan dia aa, air yang tinggi aa, aa, dia dia berbeza dengan keadaan kering, eh. Jadi kan, uh, tetapi spesies yang sama masih lagi berada di kawasan tersebut. Uh, tetapi tetapi kita kita cuba ingat, kalau kawasan tersebut bila kering, dia telah mengganggu bacaan bacaan air. Kemungkinan apa, uh, kalau macam kata air itu lebih tinggi, pH dia akan naik lah. Apabila kawasan tu uh, berada pada keadaan tu, uh, pH, uh, water hardness dia dah berbeza. Eh, dah berbeza. Jadi maksudnya dia ada satu julat eh dia panggil uh, apa bagi julat apa eh satu julat lah eh dia bukannya hanya pada berada, berada pada julat contohlah kalau kita kata kita ambil satu paya gambut eh paya gambut kita kata paya gambut kita ni pH dia 4 jadi soalan dia adakah sentiasa 4 ah ha, itu soalan dia Ah ha, tidak dia bila hujan dia akan berubah sedikit eh berubah sedikit ha, kemudian bila kering dia akan berubah lagi Ha, jadi dia, dia ada satu julat yang mana mikroorganisma di dalam dia tu boleh adapt ataupun boleh menerima keadaan tersebut dan hidup, ma masih lagi hidup. Ha, itu maksud saya. Keadaan semasa biotop. <tuh> Baik. <tuh> jadi seterusnya apabila kita cuba membuat eh, kita cuba membuat satu biotop aquarium, apa yang kita cuba kita kita buat di sini adalah kita kalaulah berminat eh kalaulah berminat kita cuba masuk uh, pertandingan biotop eh pertandingan biotop aquarium untuk kita tunjukkan kepada dunia untuk kita tunjukkan kepada umum apa yang cuba kita lakukan eh, ataupun apa yang cuba kita replicate jadi ada beberapa international biotop aquarium contest yang saya senaraikan di sinilah eh yang paling besar saya rasa lah eh, yang mempunyai jumlah uh, penyertaan yang tinggi iaitu dipanggil Biotop Aquarium Design Contest ataupun BADC. Saya sertakan di sini lah, eh. di sini dia punya link untuk sekiranya saudara-saudara uh, nak membaca tentang requirement ataupun rules ataupun apa cara-cara untuk menghantar penyertaan boleh masuk dan, dan lihat lah. Eh. Kemudian Biotop Aquarium Contest uh, di bawah Biotop Aquarium Project ini juga adalah satu biotop kontes uh, yang uh, lebih kecil sedikit daripada BADC tadilah. Uh, dia sebenarnya dia ada sejarah di sebalik penganjuran kontes-kontes uh, tersebut. Uh, tapi panjang nak diceritakan. Kemudian dia ada China International Pet Show ataupun CIPS, eh, CIPS Biotop Ecoring Contest. Tetapi yang yang ketiga ni dia adalah sebuah kontes uh, macam mana saya cakap. Uh, dia sebuah uh, aquascape contest dan di dalam dia tu ada kategori-kategori tertentu. Ada juga dengan sini, saya, nombor empat ni sebenarnya saya tak pasti. Eh. Sama ada mungkin di luar sana yang saya terlepas pandang, adanya konteks-konteks yang lain yang mengketengahkan uh, idea ataupun kategori biotope aquarium. Tetapi bagi saya lah, sekiranya kita membuat satu membuat satu idea biotope tersebut, sebenarnya dia mengambil satu proses yang lama lah. Eh. Satu proses yang lama, masa kita peruntukkan untuk untuk mengeluarkan idea, mengeluarkan tenaga kita untuk menyusul sebagainya. Jadi cadangan saya lah, eh, cuba masuk ke dalam kontes-kontes yang lebih besar. Ini kerana sebab kontes-kontes uh, yang lebih besar ni dia ada satu establishment, eh, establishment yang mana juri-juri uh, yang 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 ada di dalam kontes tersebut adalah juri-juri yang mempunyai latar belakang dan kefahaman tentang biotok di negara-negara lain. Ha, macam itulah, maksudnya, macam Biotop Econ Design Contest, macam Biotop Econ Contest ni, kedua-duanya ni, mempunyai ha, nilai ataupun ciri yang, yang menarik lah. Eh. Kadang-kadang dia macam ha, yang kedua ni, dia telah membahagikan ha, kategori. Ha, kategori untuk ha, Asia, ha, Southeast Asia, ada yang ha, Central Asia, ada yang Europe, ada yang ni. Jadi, maksudnya, ha, itu lebih menarik lah. Maksudnya, dia terus fokus kepada kategori yang kita kita nak buat. Nah, macam BAD ni lebih terbuka. Tetapi dia, kita kena nyatakan uh, apa nama ni? Kita kena nyatakan uh, uh, tajuk yang kita kita maklumkan tadi lah. Eh? <tuh> Jadi apa keperluan untuk kita uh, memasuki satu uh, kontes, eh? Uh, bayi tok ekoran kontes. Apa yang diperlukan? Selalunya macam saya sebut tadi ialah title. Eh? Bayi top title. Ha, tadi yang tadi yang saya sebut tadi lah. Apa yang apa yang cuba digambarkan, ha, yang cuba dibuat dalam biotop tersebut. Kemudian biotop description. Ha, ini panjang sebenarnya. Kan? Nanti saya ceritakan dalam slide seluruhnya lah. Ha, apa yang perlu ada dalam biotop description tersebut. Kemudian information sources. Kadang-kadang kan, kita boleh kata benda tu ada di situ. Tetapi betul ke ada kat situ. Jadi juri dia akan uh, meminta kita juga memasukkan sos sama ada melalui buku melalui video kan kadang-kadang kita pergi tempat situ kita ambil video kita up dalam YouTube kita gunakan link YouTube tu sebagai information source yang yang kita masukkan kan, dalam dalam maklumat tersebut uh, apa melalui jurnal melalui apa lagi uh, buku jurnal lagi apa lagi majalah uh, apa sahaja yang berkaitan kita boleh masukkan dalam information sources Kemudian information about your your aquarium. <coughs> ya ini kan size aquarium apa yang kita pakai? Size, yes. uh, dua kaki, tiga kaki, empat kaki ataupun lebih lagi besar lagi kan? Kemudian sistem filtration apa yang kita pakai? Lampu apa yang kita pakai? Uh, apa lagi uh, suhu aquarium kita, uh, water hardness aquarium kita, KH, GH, pH. Jaga uh, detail tu. Kan? Uh, jadi, uh, saya gila saya ceritakan. Jadi, kalau kita ingat balik apa yang juri uh, Biotop ceritakan dalam slide saya yang kedua tadi. Ingat tak? Dia kata, uh, dia perlukan orang yang yang mahir untuk mengetahui maklumat-maklumat tersebut. Ha, uh, macam itulah. Kemudian, yang nombor lima, uh, akurium foto. Jadi, kan, dalam kontes ni sebenarnya benda ni dinilai melalui foto. Tetapi dalam ekoran kontes ni, dia ada kadang-kadang kita kena hantar lebih daripada satu foto kita hantar satu satu gambar yang penuh kemudian dia ada part bahagian-bahagian yang tertentu yang dia nak rujuk. Ha ada tak spesies ni? Ada tak pokok ni? Ada tak? Jadi dia nak tengok. Ha dan yang yang terakhir adalah ekorim uh, video. Yang ni pun sebenarnya dalam contoh lah, saya ambil BADC lah. Uh, Biotop ekorim design contest yang pertama tadi. Ya ha? contest yang pertama tadi. Sekarang ni saya nampak apa yang saya, eh, saya perhatikan lah idea ataupun partisipan mempunyai idea yang lebih yang lebih banyak. Ada kalanya di, mereka pergi ke uh, biotop ekosistem tersebut mengambil video kemudian mereka rendamkan kamera mereka dan kemudian terus uh, transition kepada ekorium mereka. Uh, dia punya seni untuk apa? seni videografi mereka cukup cukup hebatlah. Eh, uh, dia cuba nak menggambarkan bahawa memang mereka berada di kawasan tersebut. Ha, itu yang cuba digambarkan dan saya saya dapat tangkap lah yang benda ni agak menarik untuk di, diketengahkan lah. Ha, tapi sebenarnya dia berbalik-balik kepada idea asal iaitu mengketengahkan seni biotop ekorium tersebut supaya orang faham apa yang cuba kita kita buat dan kita tiru eh kita replicate balik kawasan habitat yang sebenar. Selebihnya itu adalah adalah technical eh technical macam tadi ekorium foto uh, macam saya nak cerita eh? juri sekarang ni kalau kita lihat lah eh, dia banyak masuk juri-juri uh, daripada uh, pemain aquascape jadi bila dalam keadaan yang macam tu kan ada juga yang sebahagian juri tu datang daripada background uh, apa nama ni saintis jadi maksudnya mereka faham kalau kalau daripada juri aquascape ni mereka melihat lebih kepada seni yang seni tampak lah, eh seni tampak maksudnya uh, sebabkan foto tu di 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 dilihat dan dijuri dia melihat kepada uh, apa uh, sesi uh, apa sesi fotografi dia itulah eh uh, apa fotograf tu uh, daripada uh, rule of third apa nama ni golden ratio uh, so dia tengok kat situ uh, tetapi sebenarnya idea ataupun kontes ni lebih menjurus kepada pemahaman kita tentang biotop tersebut Ha, nah, itu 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 agak apa kadang-kadang agak nilah kan. Kadang-kadang orang pandang apa yang kita buat ni dari sudut yang lain. Ha, nah, tapi kita nak ketengahkan apa yang kita nak ketengahkan tadi. Kan idea idea berkenaan dengan buy top. Okey, ha, nah, ini agak detail ni eh. Banyak banyak apa banyak banyak wording eh. <coughs> Saya minum air sekejap eh. Okay. Uh, ini adalah satu contoh penyertaan yang saya buat uh, untuk Biotop Ecorem Design Contest. Saya Sebenarnya idea saya buat ni adalah untuk mengketengahkan idea tentang uh, hutan paya gambut uh, untuk saya ketengahkan dan saya memberi inspirasi ataupun uh, menunjukkan bahawa uh, betapa cantik, betapa pentingnya uh, sebuah ekosistem paya gambut. Kalau lihat pada sini... Saya tak saya tak akan ceritakan secara uh, habis lah eh. Uh, saya nyatakan di sini list of uh, fishes ataupun spesies-spesies uh, ikan yang ada. Uh, seperti uh, pemilihan saya seperti chocolate gurami, ah uh, pentazona barb ataupun ah uh, haliquin ras, uh, haliquin rasbora, glowlight -like rasbora. Kemudian adanya apa ikan paros promenus ataupun licoras gurami. Kemudian uh, beberapa senarai uh, tumbuhan macam ni uh, Nymphia, uh, Nymphia rubra ni adalah uh, pokok uh, I teratai eh? teratai uh, Blixsa japonica uh, uh, kemudian kalau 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 nampak pada ni ni adalah scientific tau scientific tapi macam mana saya boleh tahu benda-benda ni uh, jadi semua benda ni saya akan ceritakan nantilah lah. Eh? saya akan ceritakan nanti Kemudian uh, Uh, dia kena ceritakan juga ni adalah description of decoration huh? description of decoration macam mana saya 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 masukkan uh, apa nama ni bahan-bahan asas kepada biotop tersebut macam mana saya pilih dan saya masukkan kalau macam ni, saya saya katakan saya masukkan uh, decomposed bark wood kemudian uh, dead branches uh, and makarangga leaf makarangga leaf ni uh, daun daun pokok ket kan ketapang daun pokok mahang ya daun pokok mahang yang mati so saya katakan bahawa di di dasar apa nama ni biotop ekorim saya ni terdapat benda-benda tersebut kemudian saya kena nyatakan juga distribution of equipment yang saya gunakan seperti detail yang saya catatkan pada slide sebelum ni saya, saya saya nyatakanlah saya gunakan filter apa Uh, lampu apa, berapa flow rate yang saya saya keluarkan, kemudian uh, water parameter seperti suhu, seperti pH dan water hardness, KH dan GH, uh, agak detail kan? Nah, jadi maksudnya benda tu perlu, perlu dikeluarkan dan diceritakan di dalam description untuk kita menyertai uh, sebarang kontes lah. Cuma ada kontes-kontes tu dia tidak dia tidak terlampau uh, strict lah, eh. tidak terlampau uh, kita keluarkan benda-benda macam ni lah tetapi macam saya nyatakan sebentar tadi kalau nak cabar diri masuk pertandingan-pertandingan yang betul-betul fokus on apa this biotop uh, aquarium lah eh. <coughs> kemudian apa yang perlu diceritakan lagi dalam sebelum memasuki pertandingan tersebut adalah description of the area surrounding biotop ini kita bercerita tentang biotop ataupun ekosistem ataupun habitat uh, tempat yang kita cuba tiru eh. Macam ini kan saya, saya highlight merah ni uh, dia adalah apa adalah uh, pit form ataupun uh, terbentuk daripada gambut uh, hasil daripada decaying ataupun bahan-bahan uh, yang tadilah uh, apa nama ni daun kayu-kayu uh, apa mikroorganisma ataupun organisma yang mati yang menyebabkan airnya bersifat asidik kemudian berlakunya microbial activity. Kemudian ah uh, dekat sini apa dense canopy. Maksudnya kawasan paya gambut tu dilitupi di oleh pokok-pokok ya. Jadi maksudnya kat sini next adalah little light penetrate. Maksudnya cahaya yang masuk tu sedikit. Kemudian adanya riparian uh, riparian uh, vegetation ataupun tumbuhan-tumbuhan di gigi-gigi air ya. Kemudian air yang yang gelap. Uh, air yang gelap dengan apa asidiklah eh yang asidik pH yang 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 rendah lah. Kemudian apa yang harus dinyatakan lagi adalah description of underwater landscape of biotop. Ha ini saya kena ceritakan lah. Ha saya kena ceritakan berapa kedalaman dia. Ha, saya ceritakan sini about 3 meter deep. Ha agak detail kan. Ha, kemudian ha, apa nama ni lantai biotop tu contain apa? Eh? contain macam bog wood. Ada yang half decompose. Maksudnya dia tak habis kompos dia ada lagi sebahagiannya hancur sebahagiannya masih lagi uh, lagi kekal sebagai bentuk fizikalnya kemudian yang ketiga adalah description of the parameter of habitat ini berbeza dengan uh, apa nama ni penerangan saya pada slide sebelum dia ya ini adalah penerangan tentang habitat tersebut tadi kita ceritakan tentang penerangan tentang ekorium tersebut ha uh, dia berbeza antara dua jadi kan dekat situ juri nak melihat kita cuba cuba apa nama ni se, se, setepat yang mungkin kita cuba untuk tiru kawasan habitat tersebut ha, macam lebih kurang ok uh, di sini tengok pH saya letak dalam range eh, 3.5 ke 6 kemudian uh, suhu 22 hingga 28 darjah celsius water hardness eh, kan, antara julat 50 ppm dan juga connectivity test ya eh, 145 millivolt. Ini adalah melalui apa? Melalui kajian lah. Kadang-kadang eh? orang nampak saya agak bukan turun payah sajalah. Saya bawa test kit. Ha, saya bawa pH meter. Kadang saya bawa TDS meter. Memang saya memang saya kaji. Ataupun maklumat-maklumat ni juga boleh dibuat didapati daripada pembacaan. Jadi kadang-kadang kita tak bawa benda-benda tu sebab kita tak ada kan tetapi kita boleh juga dapatkan maklumat-maklumat tu melalui pembacaan dan kita masukkan sekali dalam kita punya description. Okey, seterusnya. Kemudian ada sebahagian kontes tersebut yang minta kita untuk menyatakan try to the ecology. Maksudnya kenapa kita cuba untuk replicate habitat ataupun biotop di luar sana menjadi asas ataupun idea kita untuk mencipta satu biotop ekorim. Jadi daripada situ ada satu trend ekologi. Jadi kat sini kalau boleh baca lah eh. Saya cuma highlight merah tu adalah poin-poin yang penting lah eh. To attract international attention. To attract international attention. Rapid reduction of peat swamp forest. Ha, ini adalah satu benda yang yang agak menyedihkan lah eh. Di Malaysia ni kita punya paya gambut sekarang ni banyak berlaku pengurangan lah eh. Uh, penggunaan tanah untuk pertanian dan sebagainya lah. Jadi apabila saya buat bayat aquarium, ini yang niat saya ataupun objektif saya uh, saya nyatakan bahawa threat ataupun ancaman kepada ekologi tersebut. Uh, saya ceritakan tentang logging apa ataupun apa penebangan kayu-kayu uh, di kawasan tersebut. Kemudian adanya spesies-spesies yang telah di listedkan sebagai endangered di bawah IUCN. Kemudian uh, apa? Uh, deforestation untuk untuk oil palm apa penanaman pokok kelapa sawit uh, jadi maksudnya kat sini telah mengganggu uh, spesies uh, endangered spesies seperti uh, apa uh, ikan tadi lah yang endangered tadi eh? jadi maksudnya itu akan mengganggu uh, environmental uh, stability apabila kawasan itu telah dibuka maka ekologi ataupun ekosistem tersebut telah berubah jadi maksudnya spesies-spesies tersebut kemungkinan akan akan mati dan pupus lah. Eh? Sekiranya kawasan tu, ingat balik yang had batas spesies tersebut, kecil. Ha, jadi bila kecil, berlakunya threat ataupun ancaman kepada ekosistem tersebut, maka habislah. Eh? Maka habis. Seterusnya, ah ha, okey, ini yang saya masukkan tadi. Kan? Ha, saya masukkan tadi iaitu bagaimana saya mendapat maklumat-maklumat yang tadi. Ah uh, ini adalah source of information yang yang perlu saya dapatkan melalui pembacaan. Eh, melalui pembacaan ataupun melalui sampling lah turun ke kawasan tersebut. Ah uh, ada kalau kita masuk dalam dalam grup-grup Facebook yang lain lah, eh, grup-grup Facebook ataupun kalau kata ada social media yang lain. Dia ada grup-grup yang boleh bantu kita untuk ID kan spesies-spesies tersebut. Sama ada spesies uh, tumbuhan ataupun organisma. Uh, ada yang pandai tengok kutu air pun ada. Ha, dia tengok kutu air ni, dia dah kutu air ni jenis apa. Ha, dia tengok uh, lum, apa moss, dia kata, okay, dia tahu lah moss ni spesies apa. Boleh juga. Itu sebagai sumber informasi kepada kita. <coughs> Jadi kita dapat maklumat tu, kita masukkan dalam description uh, tank you biotop. Eh? Uh, kalau kat sini, saya dapatkan banyak maklumat saya daripada buku Cryptocurrency of Peninsula Malaysia. Uh, ni adalah salah satu pokok akuatik uh, pokok akuatik di Malaysia lah kemudian buku-buku apa nama ni tentang ikan ya, ikan air tawar di Malaysia kalau kita buat uh, kita cuba untuk membuat ekosistem di luar sana so kita dapatkanlah maklumat-maklumat tentang buku oh satu lagi sekarang ni sebab semua benda di hujung jari banyak maklumat boleh diperolehi melalui uh, internet search lah eh, internet search uh, tapi cari yang source yang betul-betul lah Jangan, jangan cari sos yang yang orang orang cuba buat lah. Tetapi cari sos yang datang daripada sumber yang sumber yang betul. Okey. <coughs> <Sekejap>, ya ya. <coughs> satu lagi. Eh? Kalau kalau kita ingat lah, eh, kalau kita ingat satu keadaan uh, uh, apa nama ni biotop yang saya buat sebelum ni lah. Eh? Sebenarnya, Ha, ni ni kira peng, agak pengakuan agak berani. ya. <tari> Sebenarnya ada sebahagian daripada pokok-pokok tu, bukan pokok-pokok yang asal daripada kawasan tersebut. Maksudnya apa tau? Maksudnya, idea saya tentang biotop tu dah ada. Pokok-pokok spesies dah ada. Tetapi pokok tu saya tak dapat. Tetapi pokok yang menyerupai spesies tu ada. Faham tak? Jadi saya masukkan pokok tu dan saya katakan bahawa spesies ni adalah menyerupai spesies yang sana lah. Tapi saya tak nyatakan lah. Saya katakan bahawa spesies ni, I think that one is a Blixa japonica. Blixa japonica ni satu tanaman air lah. Ya, saya gantikan dengan uh, I think E. tenalus. Ya? Ha? Jadi kat situ walaupun kita cuma di dijuri oleh satu gambar, fotograf ataupun video ataupun shoot-shoot dalam tu, tetapi nampak spesies tu seperti pokok Blixa. Tapi nak buat macam ni, nak buat macam ni kita kena idea idea dulu. Kalau kita tak tahu pun benda tu ada kat situ, tapi kita buat benda yang salah lah. Kadang ada yang lagi salah tu kita kita masuk masukkan apa nama ni plan ID yang salah. Pokok tu tak ada kat situ tapi kita nyatakan pokok tu ada kat situ. Ha, jadi maksudnya <coughs> sekiranya juri yang tepat mereka akan tahu yang benda tu salah dan akan dipotong markah lah, eh, dipotong markah dan tidak mendapat ranking yang lebih tinggi. Itu adalah satu satu aa, dipanggil tips lah tips ataupun aa, cara untuk kita untuk kita aa, dapat markah yang lebih untuk kita masuk by, by top aquarium aa, contest tersebut. Ah okay, yang seterusnya adalah international aa, sorry aa, yang yang seterusnya adalah general Eh, general melalui pembacaan jurnal juga, eh, jurnal juga kita sebenarnya boleh dapat terus. Selalunya kan ada jurnal-jurnal tu dia merujuk terus kepada satu-satu lokasi. Macam ini adalah kawasan pit swam di belah utara, utara Perak lah. Eh. Di utara Perak, dia terus nyatakan adanya spesies-spesies tersebut. Ya, macam ni, Chana lucius, Chana striata, ada apa lagi? ada coklat gurami dalam ni. Adanya tebal sisik, adanya seluang, adanya tilan, adanya belida, selat, patung dan sebagainya. Jadi daripada sini pun, spesies-spesies ni pun membantu kita dalam menulis description dalam dalam kita punya pertandingan tadi. Ha. So agak detail dan agak agak teknikal benda ni. Ha. Sebab tu tadi, ingat yang slide yang pertama tadi. Ha, kita kena, ha, uh, dia panggil pro lah. Pro tu maksudnya pakar dalam dalam mengenali spesies Uh, organisma ikan, tumbuh-tumbuhan, dan sebagainya. General sudah. Yang ini adalah buku. Ha, buku. Jadi ada sebahagian buku-buku ni. Dia merujuk kepada uh, had batas spesies tersebut. Macam uh, di sebelah ni, the Freshwater Fishes of North Borneo. Uh, jadi kat sini pun kita tahu, dia dah merujuk kepada satu kawasan. Jadi had batas spesies dia kemungkinan spesies-spesies itu berada di kawasan-kawasan tersebut. Yang kedua adalah, ini buku, saya rasa ramai yang dah memiliki buku ni. Dia panggil Pit Swamp Forest of North Selangor. Jadi tulisan beberapa saintis Malaysia di luar sana lah yang, yang menulis tentang uh, paya gambut di, di apa, Selangor Utara. Dalam ni ada banyak spesies-spesies ikan yang boleh kita jadikan sebagai idea untuk kita masukkan dalam description kita nanti. Uh, sebahagian spesies-spesies ikan tersebut boleh kita perolehi di kedai dan kita masukkan juga dan kita boleh gunakan ataupun kita nak dapat kita nak gunakan ikan yang liar pun boleh ataupun kita nak dapatkan <coughs> daripada kedai ikan hiasan yes pun boleh selagi ianya merujuk kepada spesies organisma tersebut uh, itu itu yang saya cuba maksudkan baik seterusnya Okey, ini yang saya panggil sebagai kehebatan eh. kehebatan biotop Malaysia. Yaitu pertama, hutan ketiga tertua di dunia. Lama ni. Eh? Ha, dia ada banyak hutan. Ia adalah hutan tertua di dunia iaitu berumur lebih daripada 130 juta tahun iaitu lokasi dia taman negara. Iaitu jenis hutan adalah hutan hujan tropika. Jadi bila kita bercakap tentang hutan ketiga tertua di dunia, apa yang kita nampak? Eh? Iaitu yang nombor dua, kepelbagaian spesies. Uh, diiktiraf sebagai antara negara mega kepelbagaian di dunia. Yang ini, ya ini adalah satu uh, penghargaan lah, eh. dibuat oleh satu ada satu badan lah, eh. dia panggil 10% permukaan bumi 10% permukaan bumi dihuni oleh 70% kepelbagaian biological daratan jadi negara yang negara tu sebut I think dalam 12 ke 17 negara saja yang yang dapat uh, apa mega negara-negara uh, mega kepelbagaian dunia ataupun uh, apa uh, bio bio diverse country lah kurang uh, macam lah. Jadi macam tadi kita lihat kan dalam satu saung tu. Kita saung tu lebih daripada 10 spesies ada dalam satu saung. Nah itu maksudnya bahawa negara kita ni mempunyai kepelbagaian dan keunikan spesies yang yang cukup banyak. Dan yang ketiga adalah keunikan kepulauan. Kepulauan seperti Borneo, ada Sabah dan Sarawak, spesies spesies yang unik dan tidak terdapat di kawasan yang lain. Maksudnya kawasan tersebut hanya di, di dilitupi oleh had batas spesies yang tadi yang saya nyatakan. Itu yang ketiga. Yang keempat adalah ikan hiasan Malaysia yang bernilai tinggi. Bernilai tinggi itu maksudnya apa? Maksudnya ada nilai komersial sering menjadi pilihan pemain aquascape tempatan dan antarabangsa. Kerana apa? Kerana warna dan sifat renangannya yang cantik secara berkumpulan dan dapat beradaptasi dalam julat suhu yang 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 tinggi. Maksudnya dia boleh sejuk sangat pun boleh kan. Dalam 25, 24, dia masih lagi hidup. Kalau tinggi pun masih lagi boleh hidup. Kan? Tak ada masalah. Jadi itu adalah keunikan ikan hiasan Malaysia. Yang kelima adalah pokok akuatik Malaysia yang unik. Sebagai saya bagi contoh pokok akuatik seperti pokok kritokorin. Ha, dia ni ada ada pelbagai spesies dan vari, variety. Kan? Kalau tak salah saya lebih daripada 20 spesies dan variety yang terdapat di dalam Malaysia. Cantik-cantik ha, semua. Ha, saya dah pergi tengok dan saya, saya boleh lihat lah. Eh, cantik dan dia adalah bersifat had batas spesies dia tu agak agak kecil lah. Eh, agak kecil dan contohnya ada sebahagian tu hanya boleh berada di uh, utara Semenanjung Malaysia. Ada sebahagian tu boleh berada di uh, pantai Timur dan sebagainya lah. Okay, ini adalah ikan hiasan Malaysia yang bernilai tinggi yang saya masukkan tadi lah. Adanya spesies uh, apa? Trigonostigma, eh ataupun. Uh, okay, ini saya nak saya nak jatakanlah. lah. Eh? Trigonostigma ni dia ada lebih kurang, I think 5 spesies ataupun 6 spesies tiga daripada spesiesnya berada di Malaysia. Ha. Kemungkinan lah tiga. Satu tu saya tak pasti lagi lah. Tapi, tapi uh, dia menyerupai satu spesies yang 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 lain lah. Jadi kat situ kita tengok sebahagian daripada spesies tu berada di Malaysia. Uh, jadi uh, kita adanya coklat gurami, kita adanya glass catfish, eh, glass catfish ataupun ikan cermin, ikan yang luksina tu. Kemudian kita adanya uh, tiger barb, Ha? Uh, tiger barb ni pun kita ada beberapa spesies. Kita ada uh, apa? Uh, five banded, six banded uh, tiger barb, Kita adanya pearl gurami. Kita adanya paros, paros prominus. Yang sebenarnya ikan ni ramai orang tak tahu. Ha, ramai orang tak tahu orang ingat ikan ni ikan beta tapi bukan ikan beta ramai yang tak tahu tapi sebenarnya sebenarnya nama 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 Malaysia dia pun tak ada sebenarnya ha, tapi cukup terkenal eh cukup terkenal dalam dalam dunialah eh berkenaan dengan ikan yang ini. Dan yang kelima adalah pokok akuatik Malaysia yang unik eh. <coughs> macam saya yang saya nyatakan tadi ada lebih kurang lebih daripada 20 spesies. Ah uh, ini gambar-gambar habitat pokok-pokok uh, akuatik tersebutlah. Contohnya macam yang ini eh Cryptocorid elliptica. Yang ini hanya berada di utara semenanjung Malaysia sahaja. Uh, dia tak berada di bawah, tak berada di tengah. Jadi had batas spesies dia tu agak unik cuma berada di kawasan itulah. Ha cuma uh, yang kedua yang inilah. Ah uh, sebab saya sekarang ni saya berada di utara Tanah Air. Jadi kawasan-kawasan yang saya teroka tu banyak berada di kawasan sebelah utara. Jadi maknanya saya tahulah spesies-spesies apa yang yang had batas spesies dia agak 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 kecil, eh. Uh, yang ni adalah ah uh, Kurdata vasiamensis. Ha uh, yang ni pun agak susah untuk saya cari pada saya rasa banyak tempat lah saya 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 keluar dan mencari ada tempat yang dulu dinyatakan ada sekarang dah pupus ada yang masih ada tetapi habitatnya sangat sangat terancam lah eh? okay okay kita antara slide slide yang terakhir yang tadi saya ada cakap lah eh uh, biotop cuma satu idea kepada cabang seni ekorim Ha, jadi jadi ini adalah topik terakhir ataupun slide yang terakhir. Kenapa kenapa kadang-kadang saya cuba saya saya cuba bersembang dengan uh, berbual dengan dengan peminat-peminat uh, aquarium lah eh, yang cuba pergi ke arah Biotop aquarium. Kadang-kadang mereka agak serius, eh, agak serius dalam replicate biotop 100% kena sama. Tetapi adakah di dalam keadaan yang macam itu. okay. kalau kita katakan kawasan yang digenangi air paya ataupun paya gambut tadi. Okeylah, maksudnya kawasan tu air dia stagnant, tidak bergerak, kita boleh imitate. Tapi macam mana tadi kawasan uh, jeram ataupun hill stream. Bila kita buat eh, jadi sepatutnya air itu flow kan, bergerak. Tetapi bila dia dalam keadaan container dia macam mana dia kita nak cuba gambarkan bahawa ini adalah aquascape eh sorry ini adalah biotop aquarium yang mengamalkan sebenarnya arus apa uh, keadaan yang berarus. Jadi apa yang saya nyatakan kat sini adalah ianya hanyalah satu idea kepada cabang seni aquarium. Dapat tangkap? Yaitu ianya menunjukkan bahawa ini adalah ekosistem tetapi tidak boleh 100% benar Kenapa? Kerana tadilah Water pH dia berbeza Suhu dia berbeza uh, Water hardness dia berbeza Kemudian uh, uh, total dissolved solid eh, Suhu Dan yang paling penting eh, Yang paling penting Sebenarnya kita tidak menggambarkan keadaan yang sebenar Kerana Di dalam sebuah biotope uh, uh, Dalam sebuah biotope ekorium Ataupun ekosistem yang benar Adanya Mangsa dan Pemangsa Pangsa dan pemangsa. Kalau kita bawa satu biotope aquarium, kita nak ketengahkan subjek uh, cana sebagai contoh. Kita boleh masuk cana, tetapi kita tak boleh masukkan ikan-ikan yang lebih kecil yang nanti akan dimakan oleh pemangsa tadi. Tetapi macam mana kita nak gambarkan 100% benar? Kerana benda itu tidak berada pada keadaan tersebut. Uh, itu yang cuba saya, saya maksudkan. Iaitu, ianya hanyalah idea kepada satu cabang seni ekorium sahaja. Ha, jadi ini pun saya akan open kepada kepada audience lah eh, untuk aa, berkongsi dan ber, apa, aa, bertanya dan kita ber, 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 berkongsi lah eh, berkongsi maklumat dan pendapat tentang perkara aa, perkara ini. Okay, aa, itu sahaja. Jadi aa, saya akhiri ya. Saya akhiri slide ini saya mengatakan bahawa Malaysia merupakan aa, bumi yang bertuah yang kaya dengan kepelbagaian bayu, eh, kepelbagaian bayu. Uh, itu itu uh, slide terakhir saya uh, untuk pembentangan saya pada hari ini. Seterusnya saya pergi kepada moderator. Okey, terima kasih kita punya speaker hari ini. Ah, uh, bercakap tak berhenti ni hari ini. <laughs> Okey. So, uh, kita akan terus dengan soalanlah. Okey, okay. soalan pertama sekarang yang kita dapat. Okey, apakah cabaran terbesar untuk kita nak buat biotop ni? Actually. Okey, cabaran yang paling besar. Saya rasa dalam mengetahui tentang spesies apa yang berada pada kawasan tersebut. Dia kalau katakan kalau kita katakanlah orang katalah orang kata bahawa cabaran terbesar dia adalah nak mengambil spesies Uh, ikan ataupun tumbuhan untuk dimasukkan dalam ekorium. Saya tak rasa yang itu. Saya rasa pemilihan ataupun pernyataan penyataan bahawa spesies tersebut berada tersebut haruslah tepat dan spesies itu sepatutnya berada di kawasan tersebut untuk dijadikan sebagai satu maklumat yang penting untuk diceritakan. Okey, faham. Okey, bang. Macam uh, saya pun tak ada pengetahuan lah tentang ni. Macam untuk biotop contest. Dia punya judge tu, kalau kata ada yang more to ecoscape, maknanya dia punya background ecoscape lah kan. So, yeah. macam kita tahu, ecoscape kalau kata judge dia, dia mesti more to uh, sleek design. Maknanya design mesti kau-kau punya. Dan macam mana, dia akan ada uh, problem ke kat situ kalau dia jadi judge untuk biotop? Itu yang saya nyatakan tadi dalam slide tadi lah. Sebenarnya, sebenarnya, idea tentang biotop ni hanya bagi saya lah, hanya boleh diceritakan secara tepat oleh saintis sebenarnya. Sebab hmm. benda ni dia dia lebih kepada maklumat. Tetapi sebabkan uh, dia adalah idea. Idea seni. Ya, idea seni aquarium. Jadi maksudnya dia cuba sebahagiannya maklumat dan sebahagiannya adalah seni. Maksudnya macam tadilah macam aquascape dia dia kena meet Uh, apa dia foto fotografi tu adanya rule of third golden ratio susunan background depan belakang kan apa pemilihan tumbuhan depan dan belakang jadi maksudnya kalau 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 cantik benda tu dipandang tetapi ianya harus juga tepat melalui maklumat biotop tadi uh, itu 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 bagi saya cabaran lah uh, saya rasa sebelum ni lah kan sebelum ni sebenarnya ada ada komen juga daripada juri untuk saya punya biotop eh tetapi sebenarnya bagi saya sebenarnya saya tak bersetuju sebab dia kata dia, dia dia maklumkan bahawa sepatutnya air saya seharusnya lebih gelap dia tak dia tak sebegitu sebab biotop tu tadi saya ceritakan, dia berada pada keadaan yang berbeza apabila hujan turun tenin ataupun uh, kadar kandungan apa nama visibility uh, air tersebut dia akan jadi lebih rendah jadi maksudnya masih lagi tepat dia punya penerangan tentang biotope tu masih lagi tepat. Hmm. Okay. Uh, macam kita nak buat biotop kan. Okay, kita sejauh mana kita nak imitate uh, habitat asal tu. So bila kita imitate habitat asal, so macam mana pula tentang pemuliharaan sebab kita mesti akan ambil pokok-pokok akar -pokok, kayu apa yang dekat situ kan. Ah, situ nanti akan jadi isu juga tu. Kawasan dia, tu. Dia dia boleh jadi uh, kita kita nilai dululah eh, kita nilai dulu. Uh, ada kalanya kita bila kita lihat kawasan tersebut eh, kita kita boleh tengok, kita boleh tengok kawasan tu dia punya had batas spesies dia besar. Maksudnya sekiranya spesies tersebut berada kat situ, kita tahu had batas spesies dia tu luas. Spesies contohnya hmm. ikan ada kat sini tetapi kita tahu ada tempat lain. Jadi saya rasa tak salah ambil dalam jumlah kuantiti yang sedikit lah. Ha, untuk kita. Ada kalanya macam saya, apa nama ni, kayu-kayu. Kayu-kayu tu saya tak ambil daripada ni. Saya pakai kayu yang sedia ada. Sebab benda tu sama dan saya boleh nyatakan bahawa keadaan tu pun ada di kawasan ataupun habitat biotop yang saya cuba buat lah. Hmm. Dan okay. sebenarnya, ha, sebenarnya sebab dia adalah idea. Sebahagian ikan-ikan hiasan ni Ada di Kedai-kedai aquarium sana Boleh ambil dan beli Tidak. Dan gunakan uh, Apa Ikan-ikan uh, tersebut Untuk kita punya biotope ekorium. Okay So kalau Macam kita ambil Creep lah ya Kita ambil creep Daripada habitat asal hmm. And then kita nak pindahkan Dalam ekorium Dia punya proses tu mana mana, bang Sebab Parameter air Dah tentu berbeza Betul hmm. Daripada habitat asal Kita ambillah hmm. sikit kan uh, hmm. Satu sebab mungkin nak imitate dia punya ha, uh, biotop satu lagi hmm. sebab nampak cantik lah macam biasa kan benda tak ada jual ha, uh, maknanya benda tu terhad Okay uh, macam ni saya ceritakan lah uh, pokok contohlah pokok lah dia sebenarnya kalau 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 yang nak mudah sebenarnya adalah biotop yang tak ada pokok ni ah okay. uh, yang tak ada pokok tapi sebenarnya kita kena menceritakan dengan tepat lah tapi bila kita masukkan pokok sebenarnya kan parameter air di habitat asal tu sebenarnya lebih baik. kadang-kadang ya, pokok cryptocoryn tu kan dia segar, daunnya besar, tapi bila masuk dalam uh, aquarium, dia akan uh, berubah form. Daunnya lebih kecil sebab uh, apa arus. Tadi kan tadi kan saya katakan bahawa biotop adalah satu idea, satu idea saja. Jadi apabila kita masuk tu sepatutnya kawasan tu berarus, pokok kriptokorin tu yang sepatutnya daunnya lebih besar. Bila masuk dalam aquarium dia, dia mengecil Jadi kalau kita nak buat Mungkin kita boleh uh, Pindah dalam keadaan cepat lah Maksudnya Lepas uh, uh, Sebulan Atau kurang daripada sebulan Dah kita buat photoshoot Untuk Untuk kontes Ataupun macam tu lah ha. Ataupun kita boleh lah Manipulate Ataupun Tapi Tapi uh, Maklumat tu harus cepat ha. Itulah okay. So yang sekarang yang maknanya penting untuk bayar top ni dia lebih kepada maklumat lah kan macam mana hmm. keadaan asal dia apa semua macam okey bayar top ni black water salah satu cabang bayar top betul hmm. betul hmm. ah ha, maknanya dia bukannya uh, dalam bayar top cuma ada black water dia cuma satu cabang hmm. okey Ke, kemudian satu lagi bang macam mana uh, ni untuk kontes lah eh. lebih kepada hmm. kontes okey okay. okay. Maknanya gambaran yang kita ambil Habitat asal tu kan hmm. Maknanya akurasi dia tu macam mana Untuk kita nak hantar kepada Judge lah maknanya dalam kontes tu Kita tetap akan hantar gambar Habitat asal hmm. Ah, hmm. Jadi untuk nak imitate Benda tu mungkin 100% Tak mungkin lah saya rasa hmm. Tapi hmm. Ah, ketepatan Kita punya gambar tu Habitat asal okay. tu macam mana okay. Yang pertama sekali kan macam saya katakan tadi, dia adalah satu seni ekorium. Jadi kalau sebut seni tu harus cantik. Ha, okay. harus cantik. Jadi bila kita buat tu, pertama sekali kita lihat, okay, kita dapat idea yang inilah. Kadang-kadang benda, kadang-kadang kita cuba buat menongkah arus sangat, dia tidak akan dapat, dia tidak akan dapat uh, yang tinggi lah. Sebab kita, kadang-kadang memang benda tu ada. Ha, kan? Kita kata accurate lah sebab kita dah tengok. Ha, kita letak kamera bawah air, ini kawasan dia. Tetapi dia tidak perlu sebegitulah tetapi maklumat dalam distribution tu penting yang pertama uh, yang kedua cuba hidupkan seni tu eh? cuba hidupkan seni tu buat biotop yang secantik mungkin yang menggambarkan keadaan sebenar Se seberapa yang boleh lah eh, tapi bukan 100% lah confirm bukan 100% ya uh, uh. So yang saya dapat rumuskan kat sini Benda yang paling penting untuk biotop ni Actually sebenarnya dia punya description lah Tentang kawasan tu Betul hmm. Description tu sangat penting Even kalau kata kita tak masukkan Some species dalam Kita punya biotop aquarium tu pun Tapi tak dengan adanya uh, Description tu Maknanya still Berbaloi lah Still okay Betul Okay uh, Dia ada satu kategori Ataupun satu Haa uh, lah, eh? Apabila kita Kita cuba Imitate satu keadaan tu lah eh? okay. Adanya Apa nama ni Tenin daripada Apa? Daun Kayu-kayu Sebenarnya ikan Ikan-ikan air tawar ni Dia akan menyerlahkan lagi Warna dia hmm. Apa nama ni Dia bermain dalam Ekorium tu lebih Lebih baik Lebih baik Jadi maksudnya Kat situ pun sebenarnya Uh, satu advantage lah eh? Satu advantage apabila kita Kita buat Satu biotope aquarium ni lah eh? uh, Jadi maksudnya Kalau kita buat biotope aquarium ni Kita masukkan ikan tu uh, InsyaAllah yang Yang ikan tu akan selesa dalam Dalam satu ni Selain daripada seni yang saya Nyatakan tadi lah hmm. Okay faham So saya rasa Setakat <coughs> ni dulu bang Okay Okay So yeah. far Uh, terima kasih banyak-banyak sebab hmm. jadi speaker hari ini, bercakap pun lama hari ini, maknanya insya-Allah benda ni akan digunakan pakailah sebagai ilmu kepada yang lain. Baik. Okey, terima kasih banyak-banyak. Sama-sama, ya, jangan lagi insya-Allah nanti. Ya, baik. Terima kasih. Pak Luqman. Ya, sama-sama. Okey, untuk yang terlepas ya, yang terlepas yang semalam punya tajuk cara pembajaan dan menjaga tumbuhan Ekotik dengan hari ini biotank eh biotok tank panduan dan spesifikasi spesifikasi ah anda semua boleh dapatkan link dekat majlis belia Malaysia punya page FB. Okey. Link tu dalam akan bertahan dalam masa 30 hari lah lebih kurang sebulan. So yang mana belum tengok apa semua Ha, boleh tengok lagi kat sana, tak ada masalah. Esok, kita akan aa, berbicara mengenai panduan penyelenggaraan aquascape oleh Halim Manak. So, insyaAllah kalau tiada apa-apa haral, -apa, esok 10.30 pagi. Macam hari ini juga. Jadi, setakat hari ini, terima kasih banyak-banyak kepada yang menonton dan jangan lupalah, share kepada kawan-kawan yang mana berminat yang belum tengok lagi apa semua link ada dekat majlis beli Malaysia. Okey terima kasih semua. Assalamualaikum dan salam sejahtera.